Assalamualaikum dan hai, now bersama saya Arif Ismail. Jadi ada yang mencadangkan kepada kami untuk membuat senarai peranti Android One. Untuk itu, kami telah memilih beberapa peranti untuk disarankan kepada anda. Sebelum itu, apa itu Android One? Ia merupakan technical standard daripada Google bagi membolehkan pengguna mendapatkan pengalaman Android terbaik di dalam peranti bukan hasilan Google. Antara manfaat daripada Android One ini, ia hadir dengan antara muka Android asli, iaitu antara muka Android asal tanpa diubah oleh pengeluar. Ia juga dijamin akan menerima sokongan sehingga 2 tahun, sekaligus membolehkan peranti Android One menerima kemaskini Android secara berterusan dalam tempoh ini. Secara kasarnya, program ini membolehkan anda menikmati pengalaman Android seumpama di peranti Google Pixel, namun di bawah jenama dan harga yang berbeza. Tapi perlu diingatkan, segala kemaskini yang diberikan adalah usaha penuh daripada pengeluar, jadi reputasi pengeluar dalam mengeluarkan kemaskini ini juga perlu dititik beratkan. Jadi bagi anda yang sedang mencari peranti baru dan program Android One ini menjadi keutamaan anda, ini dia senarai peranti Android One yang anda boleh dapat di bawah harga RM1,000. Kita mulakan dahulu dengan Nokia 3.1, iaitu peranti kompak dengan penawaran skrin 5.2 inci. Ia membawakan rekaan kukuh berasaskan logam selain memudahkan pengguna memegangnya pada sebelah tangan. Ia dijana dengan chip MediaTek 8 teras, memori 3GB RAM dan hadir dengan bateri berkapasiti 2,990 mAh. Peranti seterusnya yang anda boleh dapat ialah Nokia 3.1 Plus yang merupakan peranti Nokia termurah dengan sokongan dual camera. Ia hadir dengan paparan 6 inci, chip MediaTek Helio P22 dan turut mempunyai penawaran memori 3GB RAM. Ia juga membawakan sokongan dual camera 12 dan 5 megapiksel, kamera hadapan 8 megapiksel dan hadir dengan bateri berkapasiti 3500 mAh. Telefon ketiga yang anda boleh dapat ialah Xiaomi Mi A2 Lite, iaitu peranti Android One daripada Xiaomi dengan kapasiti bateri besar. Ia hadir dengan bateri sebesar 4000 mAh, chip Snapdragon 625 dan memori 3GB RAM. Ia juga menawarkan sokongan dual camera 12 dan 5 megapiksel, kamera hadapan 5 megapiksel dan mempunyai sokongan IR Blaster. Telefon keempat yang anda boleh dapat ialah Xiaomi Mi A1, iaitu peranti pertama Xiaomi dengan Android One. Ia membawakan skrin bersaiz 5.5 inci, chip Snapdragon 625 dan hadir dengan memori 4GB RAM. Ia juga membawakan kamera dengan fungsi zoom optical, sokongan IR Blaster dan bateri berkapasiti 3,080 mAh. Telefon kelima yang anda boleh dapat ialah Motorola One yang hadir dengan memori 4GB RAM. Ia membawakan skrin bersaiz 5.9 inci, chip Snapdragon 625 dan hadir dengan storan 64GB. Ia juga membawakan sokongan dual camera 12 dan 2 megapiksel, kamera hadapan 8 megapiksel dan menyokong pengecasan pantas 15W. Anda juga boleh mendapatkan telefon Nokia 5.1 Plus yang membawakan chip Helio P60 pada harga di bawah RM900. Ia didatangkan dengan skrin 5.86 inci, chip MediaTek Helio P60 dan memori 3GB RAM. Ia juga didatangkan dengan sokongan dual camera 13 dan 5 megapiksel, kamera hadapan 8 megapiksel dan bateri berkapasiti 3,060 mAh. Telefon terakhir yang anda boleh dapat ialah Xiaomi Mi A2 yang menyajikan kelajuan dan kupaian kamera yang lebih baik berbanding model sebelumnya. Ia dijana dengan chip Snapdragon 660, memori 4GB RAM dan mempunyai storan dalaman 64GB. Ia juga menyajikan sokongan dual camera 12 dan 20 megapiksel, kamera hadapan 20 megapiksel dan turut mempunyai sokongan IR Blaster. Jadi sekian sahaja daripada saya Arif Ismail untuk paparan video pada kali ini. Sehingga kita berjumpa lagi di lain hari dan waktu. Sekian, terima kasih.